Cerita misteri yang meniti dari bibir ke bibir telah diwariskan dari satu generasi kepada satu generasi adalah kisah paling tragis untuk dihayati oleh masyarakat yang tinggal berdekatan dengan Telaga Tujuh. Seperti yang kita ketahui sebelum ini, Telaga Tujuh yang sinonim dengan masyarakat Malaysia ialah Telaga Tujuh yang terletak di Langkawi. Tetapi kali ini saya akan berkongsi informasi tentang Telaga Tujuh Kunak yang terletak di Sabah. Mitos atau legenda Telaga Tujuh kian dilupakan oleh masyarakat Sabah, terutamanya di sekitar Kunak, melainkan dari palitan kenangan yang masih diingati oleh kanak-kanak yang kini telah tua dan ada di kalangan mereka yang telah bersemadi dan menjadi sebahagian daripada sejarah yang masih kekal misteri. Telaga ini dikatakan terletak berdekatan dengan Jalan Raya Pasir Putih Tutong. Terdapat berbagai versi cerita mengenai Telaga Tujuh ini. Ada yang mengatakan cerita ini sama seperti cerita legenda Tujuh Putri di Langkawi. Mengikut cerita dari mulut ke mulut, Telaga Tujuh yang terdapat di Sabah digunakan sebagai tempat mandi Tujuh Putri Kayangan. Telaga ini telah digali oleh seorang bota ataupun raksasa atas arahan Maharaja Awan Gemawan. Bota tersebut dikabarkan mempunyai ketinggian setinggi Gunung Kinabalu. Bota akan kembali semula ke kayangan selepas membina 7 buah perigi di permukaan batu pejal Sungai Permanis Dara dengan menaiki burung jentayau yang sayapnya merentasi 3 benua. Kisah cerita legenda ini bermula seperti ini. Setiap kali bulan purnama penuh, ketujuh-tujuh putri akan turun bermandi-manda di Sungai Permanis Dara ataupun Sungai Atas untuk mengekalkan kejelitaan mereka. Ketujuh putri jelita tersebut adalah putri kesayangan Maharaja Awan Gemawan yang memerintah Cakrawala. Pada suatu malam bulan purnama penuh, ketujuh-tujuh putri telah turun untuk mandi-manda, dan tanpa mereka sedari di sebalik keriangan mereka memandi-manda terdapat sepasang mata pemuda yang sedang mengintai mereka. Pemuda tersebut dengan perlahan-lahan cuba mengambil pakaian ketujuh-tujuh putri tersebut agar ketujuh putri tidak dapat pulang ke kayangan, dengan harapan pemuda tersebut dapat mengahwini ketujuh putri itu. Pemuda tersebut merupakan seorang anak raja daripada alam Buana, yaitu Badang Perkasa. Badang Perkasa segera menerpa untuk mengambil pakaian ketujuh putri jelita tersebut yang tersangkut di dahan pokok lembayung senja, dengan harapan mereka tidak boleh kembali ke langit ketujuh itu lagi. Badang Perkasa terlalu ingin untuk memiliki ketujuh putri tersebut yang separas rupa, walaupun pada hakikatnya dia sudah memiliki 5 istri yang rupawan. Seorang daripadanya putri lindungan bulan yang berasal dari kayangan ketiga. Badang Perkasa adalah anak kepada Lang Rimba yang suka berburu merentasi rimba raya dan gemar menelan buah mata kucing bersama bijinya. Buah mata kucing tersebut sering dihadiahkan oleh Maharaja China kepada ayandanya yang memerintah alam Buana. Kegelojohan Badang Perkasa yang dirantai nafsu jantan yang bergelojak tanpa tertahan telah mencelakakan dirinya. Sebaik sahaja Badang Perkasa menyentuh pakaian ketujuh putri kayangan itu, pakaian tersebut terbakar dan tubuh Badang Perkasa yang gagah turut disambar api, dan kemudian satu letupan kuat kedengaran membunuh kegirangan yang bercanda.
Tubuh badan perkasa berkecai dan biji mata kucing yang ditelannya bertebaran di tebing sungai pemanis darah. Ketujuh putri jelita itu begitu takut dan bimbang kerana tanpa pakaian khas itu, iaitu sutra angkasa, mereka tidak mungkin dapat kembali lagi ke kayangan ketujuh, tempat bersemayamnya Maharaja Awan Gemawan. Putri bongsu Kesuma Madukara yang belum pernah berpisah terlalu lama dengan bondanya, Kirana Tantamala, menangis teresak-esak. Kegirangan mereka bermandi-manda direnggut oleh bunyi letupan yang amat kuat. Kesemua mereka berkumpul di kolam kencana jingga yang besar sehingga kesejukan dan menggigil. Mereka berpelukan di antara satu sama lain bagi menghangatkan tubuh. Hendak naik ke darat, takut ternampak oleh orang. Maharaja Awan Gemawan yang sedang terlena di buayan merasa terkejut oleh letupan tersebut, telah mengarahkan seorang bota kepercayaannya untuk turun ke bumi melihat keadaan ketujuh putrinya. Alangkah terkejutnya bota kerana kesemua putri tidak mempunyai sebarang pakaian yang membaluti tubuh, dan selendang sutra angkasa yang turut dilahirkan bersama mereka telah hangus terbakar. Bota meninggalkan selubung bayu samudera bagi membolehkan ketujuh putri tersebut menjadi halimunan agar tidak kelihatan, sementara beliau kembali ke kayangan memberitahu Maharaja Awan Gemawan. Maharaja Awan Gemawan dan Permaisuri Kirana Tantamala berasa tersangat sukul dan berduka nestapa kerana terpaksa berpisah dengan ketujuh putri mereka buat selamanya. Sumpah ahli sihir yang selama ini menghantui hidup Kirana Tantamala akhirnya terjadi juga. Peristiwa tersebut sengaja dirancang oleh ahli sihir, iaitu Dewana Deja Yengge, dengan menabur debu asmara Panca Tirana ke selendang tujuh putri. Apabila selendang tersebut tersentuh oleh lelaki, ia akan terbakar dan lelaki yang menyentuhnya akan berkecai bersama selendang sutra angkasa. Bagi memastikan keselamatan ketujuh putrinya di sungai Permanis Dara, Maharaja Awan Gemawan mengarahkan seorang bota bernama Buragas untuk menjadi pengawal. Buragas telah diberikan vasektomi dan dibuang kemaluannya agar tidak mempunyai nafsu terhadap wanita. Pakaian sutra yang dikirimkan oleh Permaisuri Kirana Tantamala untuk dipakai oleh ketujuh putrinya umpama rumah kepada mereka. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan, bulan menjangkau tahun, tahun berganti dekad. Maharaja Awan Gemawan dan Permaisuri Kirana Tantamala telah pun mangkat. Ketujuh putri mereka semakin jelita, namun terpaksa tinggal di dunia dengan ditemani oleh Buragas. Pohon mata kucing daripada biji yang ditelan oleh Badang Perkasa tumbuh berceracak di tebing sungai Permanis Dara. Sejak daripada itu, kawasan sungai Permanis Dara dikunjungi oleh para penduduk kampung sekitar yang mencari rotan dan menyusuri jeram sungai Pemanis Dara. Menurut cerita lisan orang tua-tua, kononnya beberapa orang tertentu yang bernasib baik akan dapat melihat ketujuh putri kayangan itu bermandi-manda di dalam kolam tanpa dibaluti walau oleh seurat benang. Tetapi bagi lelaki bertuah yang dapat melihat ketujuh putri tersebut, tidak boleh menceritakan kepada orang lain. Diceritakan beberapa insiden tragis berlaku apabila lelaki yang melihat ketujuh putri sedang bermandi-manda didapati terbakar tubuh badannya seperti terkena api apabila dia menceritakan kisah tersebut kepada adik lelakinya, manakala adiknya turut mati ditimpa kayu setelah menyampaikan cerita tersebut kepada rakannya. Beberapa orang penduduk yang sering mendatangi sungai Permanis Dara atau dikenali sebagai Sungai Atas
Untuk mengambil buah mata kucing sering terdengar berbagai bunyi aneh dan ada kalanya seperti bunyi orang menangis. Beberapa pemuda menceritakan pernah terdengar paluan gong bersilih ganti dengan tawaria dan deburan air seperti ketujuh putri tersebut sedang bersiram. Bagaimanapun kisah Buragas lenyap begitu sahaja, melainkan kesan tapak kaki Buragas yang masih terdapat di atas batu yang ditenggelami air sungai, namun kelihatan jelas pada waktu kemarau. Kesan tapak kaki Buragas selebar 1 meter dan sepanjang 2,5 meter hanya boleh dilihat oleh orang tertentu, terutamanya oleh pemuda yang masih suci dan sesiapa saja yang percaya sampai ke hulu sungai tempat Buragas beradu. Kawasan Telaga Tujuh sering dikunjungi oleh mereka yang bernazar untuk mendapatkan sesuatu hajat dan membawa pulang air sungai daripada ketujuh-tujuh kolam tersebut. Setelah bermalam selama 3 hari di tebing sungai tersebut, jika mendapat mimpi yang baik akan menemui ketujuh putri, dan jika tidak bernasib baik akan dikacau oleh makhluk halus. Dan kehilangan 6 pemuda suatu ketika dahulu masih menjadi misteri sehingga ke hari ini. Ini bermakna putri bongsu Kesuma Madukara masih belum bersuami, dan tidak heranlah masih ramai pemuda yang mencuba nasib untuk bermalam agar dipinang oleh putri bongsu tersebut dan hidup di alam bunian. Telaga besar masih menyimpan misteri yang belum terungkap. Ada orang tua-tua yang beranggapan bahwa telaga paling dalam dan besar tersebut mempunyai gua di bawah air yang tidak pernah kering dan merupakan tempat persembunyian ketujuh putri, dan mungkin bersama 6 pemuda yang hilang itu. Ramai anak muda tidak berani menyelam di telaga tersebut untuk menerokai gua di bawah air yang masih menjadi tanda tanya. Hanya telaga kecil yang menjadi sasaran untuk anak-anak muda bermandi-manda, terutama di hujung minggu. Ada menurut penduduk juga, telaga ini telah wujud sejak sekian lama. Namun begitu, dari cerita penduduk awal, telaga ini milik hantu pari yang turun dari bukit berdekatan. Dikatakan telaga ini tidak pernah kering dan penduduk tidak berani untuk mengambil airnya kerana dibimbangi akan berlaku sesuatu. Dikatakan juga bahwa air dari telaga ini memiliki 7 warna yang akan muncul pada waktu tertentu. Bagaimanapun, keunikan telaga ini ialah ia mempunyai 7 telaga kecil di tepi telaga itu, dan kedalamannya tidak siapa yang mengetahui. Telaga besar masih menyimpan misteri yang belum terungkap. Itulah dia kisah cerita legenda misteri Telaga Tujuh di Kunak, Sabah. Apa yang saya sampaikan ini adakah benar atau mitos? Hanya Tuhan yang Maha Esa sahaja yang maha mengetahui. Tapi jika dilihat dari sudut alam bunian, alam ini benar-benar wujud tanpa mampu kita lihat dengan mata kasar kita. Hanya mereka yang mempunyai kelebihan saja dapat melihatnya. Sekian.